First, kita akan buih Maggi. Part ni pandai-pandai lah. Dah besar, dah panjang kan? Next, tuang minyak bijan ataupun minyak masak. Dan goreng kita punya bahan-bahan tak sihat. Nak sihat sikit, boleh ganti dengan udang, ketam, ayam. Tapi aku faham, mampuah pun pakai macam aku juga. So, tak payahlah duk barangan tinggi sangat. Ingat, kita makan untuk hidup, bukan hidup untuk makan. Next, kita masukkan sos. Kalau hampa bujang ataupun budak asrama, sos-sos yang dapat daripada delivery tu simpan lah. Tengok macam aku, sos KFC ada, sos McD ada, sos Mary Brown pun ada. Kemudian, masukkan sikit perencah Maggi tu. Dan yang paling penting, kicap. Kacau-kacau sikit sebelum kita masukkan Maggi yang dah dimasak. Dan sebijik telur nak bagi nampak macam mamak sikit. Kacau-kacau-kacau dan siaplah kita punya Maggi gaya asrama ataupun gaya bujang. Next kita buat ayam pula. Ayam ni super senang. Aku pakai kopi tin je. Kita buat kopi santan. Aku sebut nama kopi ni pun mak aku dah buat komplek dah. Hang duk mereka apa pula dah. Lepas tu aku abang lah kata kopi ni pernah viral kat TikTok dulu. Sedap tu boleh lah. Tapi kalau jamu kat orang ni, raya tahun depan, tahun depan-depan lepas tak main dah. Tapi bagus jugalah lepas tak main. Tak payah cek penjual ayam lah.